Halo cikgu, hari ini saya ingin kongsikan kelebihan di Padlet. Padlet merupakan satu papan kenyataan digital. Cikgu hanya perlu double click di Padlet masing-masing atau tekan tambah di sini dan kita boleh mula tambahkan bahan di papan kenyataan digital ini. Seperti contoh, saya ingin kongsikan tentang bendera Malaysia. Saya juga ada 10 jenis cara yang saya boleh letakkan bahan di sini. Padlet juga mempunyai 8 jenis papan yang kita boleh guna. Mari saya tunjukkan apa beza 8-8 jenis papan kenyataan digital ini. Cikgu akan nampak 8 jenis Padlet di sini. Yang pertama, kita mempunyai jenis wall. Okay. Jenis wall ialah paling senang di mana kita letakkan maklumat seperti papan kenyataan yang biasa. Okay. Yang seterusnya, kita ada jenis canvas. Yang ini menarik sebab lepas kita dah letakkan maklumat di atas papan, cikgu lihat di sini. Okay. Kita boleh hubungkan dari satu maklumat ke satu maklumat yang lain. Mari kita tengok contoh. Okay. Cikgu hanya perlu tekan preview dan dia akan tunjukkan contoh apa maksudnya canvas. Okay. Selain itu, terdapat juga jenis stream. Untuk jenis stream, yang ini sesuai untuk kita hasilkan sesuatu yang kita nak baca dari atas ke bawah. Bayangkan newsfeed Facebook, cikgu. Okay. Selain stream, kita boleh juga guna Padlet sebagai grid. Okay. Grid dengan wall, dia lebih kurang sama. Untuk wall, dia akan letak secara random. Tetapi untuk grid, setiap bahan ini, dia akan susun secara membaris. Masuk pula shelf. Shelf ini lebih istimewa sebab dia susunkan maklumat jenis kolom. Okay, contohnya carta KWL. Untuk kolom pertama, kita letak what we know. So, untuk kolom kedua, kita tanya pelajar apa yang dia nak tahu. Dan akhir sekali untuk kolom ketiga, kita boleh tanya what we learn. So inilah jenis shelf di mana kita boleh letakkan bahan secara kolom. Sekarang kita lihat pula jenis keenam yang dipanggil back channel. Dia fungsi sebagai chat. So kalau kita letakkan sesuatu bahan, dia akan muncul seperti kita bersembang dengan rakan. Yang seterusnya saya nak tunjukkan ialah jenis map. Yang ini sangat menarik sebab dia ialah satu papan kenyataan digital di mana rupa dia sama seperti peta. Okay. Kita boleh letakkan bahan atau maklumat di setiap tempat istimewa. Akhir sekali kita juga ada papan kenyataan berbentuk timeline. Okay. Kita boleh letakkan maklumat, pelajar klik, pelajar boleh tengok gambar dia dan dia boleh ikut garis masa ini sampai ke akhir. Menarikkan Padlet ini. Saya harap selepas ini cikgu akan cuba buat Padlet sendiri. Sekian sahaja daripada saya. Bye.